Lagi-lagi? Tak ada ya? Settle lah semua? Kita nak pergi ke step seterusnya. Settle je. Settle lah? Settle. Okay. Okay. Dah settle ni. Okay, kita kena, awak kena buat report. Okay, awak kena buat report. Jadi awak kena print screen ni lah. Awak print screen ataupun awak snipping tool eh. Okay, awak print screen yang ni. Kemudian awak buat, awak paste macam ni lah dekat Word. Paste print screen, awak present. Okay, sorry. Sorry, lupa nak present. Okay. Awak susun, dah nampak, eh? Dah, dah nampak ya? Okay, dah. Okay, sekarang ni awak susun macam ni. Okay, kedudukan dia macam ni. Pastikan yang ni nampak lah sukses ni. Yang ni penting ya. Yang ni penting. Okay, kemudian program ni bagi nampak. Okay, awak print screen. Kemudian awak buka Word. Okay, buka Word. Lepas tu paste. Buat lihat satu, program satu. Dia ni dia punya program. Okay. Ni dia punya program. Boleh. Awak crop lah. Crop bagi cantik. Bagi nampak macam ni. Boleh? Boleh? Boleh je. Boleh. Boleh. Okay. Boleh. Okay. Apa tujuan saya suruh letak nombor matrik? Tahu. Sebab apa? Sebab kat sini ada. Saya bila saya tanda lab awak nanti. Ni. Ada nombor matrik dalam ni. Tak ada orang boleh edit dalam ni. Ini ada nombor matrik awak. Sini ada nombor matrik awak. Okay. Lita pun sama. Nanti sini ada nombor matrik awak. Kalau ada awak hantar gambar nombor matrik orang lain, maknanya awak copy ambil orang lain lah. Itu je lah. Itu dia punya trick lah. Saya bagi tahu awal-awal . Maknanya kalau kata awak tak buat, awak ambil orang lain, maka kita bagi dua. Kita bagi dua. Bagi dua lah dengan nombor matrik ni lah. Okay? Ada kan? Ya. Yeah. Saya nak tanya macam mana cik nak, macam mana cik ubah saiz tulisan dalam kotak program tadi tu? Ni? Awak tak nampak juga . Tak nampak. Okay, awak right click. Awak right click dekat ni. Right click. Awak pergi ke properties. Okay. Pergi ke properties. Okay. Awak pergi ke text. Text. Okay. Kemudian awak select font. Select. Okay, cik. Faham. Okay, tukar size lah. Okay? Okay, faham, cik. Boleh? Terima kasih, cik. Okay. Jangan lupa tekan apply lah. Apply. Kena apply lah. Baru dia bertukar. Boleh? Saya bagi besar ni nak suruh awak nampak lah. Okay. Dah nampak kan? Nampak tak? Nampak, cik. Nampak, cik. Okay. Tentang nak buat report, dah jelas? Dah jelas? Okay, yang ni awak print screen, awak paste dekat Word. Nanti save lah, simpan lah. Okay, ni untuk program yang pertama, ni Lita. Ini ni Lita dia. Okay, ni Lita dia. Nanti Lita ni, nanti kita buat dulu lah. Okay, Lita lab 1 lah. Okay, Lita lab 1. Lita lab 1 ni, kita dah. Okay, step dia. Okay, saya akan tunjuk. Saya akan tunjuk sekali lagi lah. Okay, saya akan tunjuk sekali lagi macam mana nak buat Lita. Okay. Okay, macam mana. Dia sama je dengan yang kita buat sebelum ni. Okay, kita buka MPLAB. Nak buat Lita, kita buka Proteus. Okay, buka Proteus. Click New Project. Okay, click New Project. Untuk Lita ni, okay, kita save dalam folder Lita. Okay, dalam folder Lita. Okay, kita tukar nama dulu. Lab 1 underscore F nombor matrik awak lah. Okay, nombor matrik awak. Kemudian awak pilih cari file Lita. Okay, cari folder Lita. Okay, kat mana awak letak folder tu? Cari folder tu.
Okay. Lagi sekali. Terlepas. Terlepas. Okay. Sekarang ni awak buka Proteus, awak pergi ke new project, dia akan keluar macam ni. Dapat? Okay. Kemudian tulis ni lab 1 underscore nombor matrik awak. Name dia. Dekat parts ni awak pergi cari folder Lita. Okay. Folder Lita dekat lab 1 yang kita buat minggu lepas. Okay, folder Lita. Mana? Okay, folder Lita lab 1, folder Lita. Okay. Jadi, kita akan select folder ni. Okay, select folder. Kemudian tekan next. Dapat tak ni? Dapat. Okay. Kemudian, pastikan ya, kita create a schematic. Okay. Tanda ni, kemudian kita ambil default. Okay, kita ambil default. Kemudian kita tekan next. Okay. Yang ni kita tak buat PCB layout. Kita just nak apa ni, buat simulation sahaja. Jadi tak perlu lah. Do not create a PCB layout. Okay. Tekan next. Kemudian firmware project ni tak perlu. Tekan next. Kemudian tekan finish. Okay. Keluar paparan ni. Okay. Ni kita ulang balik lah. Minggu lepas kita dah buat. Okay. Ni kita ulang balik. Jadi, dah dapat ni ya? Okay. Nampak. Okay, dapatkan dulu, pergi ke component mode, dapatkan dulu IC ya. Kita ambil barang yang paling besar dulu. Kita ambil IC dulu, PIC 18F4550. Okay. Okay, PIC ni. Kemudian, klik OK. Sama ada awak nak letak terus pun tak apa. Kalau tak nak letak lagi pun tak apa. Okey, kalau awak nak letak terus, ambil, letak je lah. Okey, ini PIC. Kemudian PIC apa? PIC 18 lah. Sama dengan program tadi. PIC 18F4550. Nampak tak? PIC 18F4550. Oh, ni 440 salah, 4550 eh. Ni salah. PIC 18F. Okay. PIC 18F4550. Ini. Okay, jangan tersilap IC eh. IC ni kena sama dengan program. Okay, 4550. Kemudian kita cari, kita buat button reset dulu lah. Kita ambil push button. Okay. Ataupun awak type je button, dia akan keluar. Ataupun awak type push button, dia akan keluar lah button ni. Okay. Klik OK. Rotatekan dulu dia. Okay, kemudian kita kena ada perintang. Perintang ni kita ambil min res. Okay, min res 10K. Okay, 10K. Klik OK, letak sini. Okay. Okay. Susun bagi cantik. Kemudian dekat sini kena ada power supply eh. Power supply kita ambil dekat terminal mode. Okey, ambil power. Okey, terminal mode, ambil power letak kat sini. Okey, sambung. Encik, okay. yang bawah tu apa encik? Push button. Cik. Ya. Yeah. Cik nak rotate dia. Nak rotate, awak highlight dia, awak right click. Okay. Boleh. Nak ambil power dekat terminal mode eh. Dekat sini eh, terminal mode ni. Power dengan ground. Ground bawah dia tu. Okay, ground letak kat sini. Okay. Boleh.
Ya. Boleh je. Boleh. Ya, power. Okay. Okay. Terminal mode, sini ada power, sini ada ground. Dan sini ada default. Yang ni kita akan guna juga nanti. Okay, default ni. Okay, default letak sini. Default. Kat sini satu. Okay. Default ni kita ubah kepada MCLR. MCLR. Okay, MCLR, awak copy. Okay, okay. Paste kat sini. Okay. Dia kena sama ni eh. Barulah dia bersambung. Boleh? Ataupun tak awak sambung wire. Awak tak sambung boleh. Wire. Laju boleh. Sangat encik. Laju eh? Okay. Laju yeah. Ya, input, output. Tu kan, nak cari kat mana? Dekat ni, bukan input output, kita tak guna input output, kita guna default, kita guna power, kita guna ground. Ni dekat sini, terminal mode. Ni, terminal mode. Tadi komponen atas ni kita ambil, komponen mode. Sekarang ni kita ambil terminal mode. Boleh? Cik, yang MCLR tu kat ni cik? MCLR ni default ni, default, ambil default. Ambil default dia bulat. Dia bulat macam ni je. Nanti awak double click, awak tulis lah MCLR. Boleh? Alright, encik. Lagi? Ada soalan lagi? Ground. Ground ambil kat sini. Ground. Dekat terminal mode juga. Bawah power. Okay. Ramai yang tertukar dengan power ni, ramai yang tertukar dengan output. Okay. Power dia macam ni. Output dia macam ni. Nampak sama tapi berbeza. Okey. Nampak sama kan? Lebih kurang samalah. Yang ni power ni dia ada macam line pula tengah ni. Kalau output dia petak 3. Okey, yang ni salah ni ya. Yang ni salah tak guna. Kita tak guna. Kita guna yang ni je. Okey, power. Boleh? Boleh ke? Boleh cik. Okey. Jangan lupa tekan save. Okay, awak buat, awak tekan save eh. Sebab kita software ni kita crack. Jadi kena rajin-rajin lah save, takut dia hilang nanti. Okay. Okay dah. Okay, pergi kepada component mode semula. Kita cari LED. Okay, cari LED. Ikut awak lah nak ambil LED warna apa. Okay, bawah ni ada banyak LED ni. Kita ambil yellow, okay kita ambil yellow. Saya nak ambil yellow, awak nak ambil red pun tak apa, nak ambil green pun boleh, nak ambil blue pun boleh. Hari ni saya nak ambil yellow. Okay, klik okay. Nah, letak sebiji dulu. Kemudian kita nak cari perintang, okay, min res. Min res 330R, 330 ohm. Okay. Boleh? Letak kat sini. Highlight dia, rotate. Okay. Susun kat sini. Susun bagi cantik. Okay, dah ada satu set ni. Okay, dah ada satu set ni. Kemudian okay, saya ajar cara cepat ni eh. Cara awak nak buat dengan cepat. Okay, kemudian pergi ke terminal mode. Ambil default. Okay, terminal mode. Ambil default. Kemudian letak kat sini satu. Okay, letak kat sini satu. Sambung dia. Okay, dapat satu set ni. Dapat tak? Dapat je. Dapat tak satu set ni? Dapat. Okey. Kemudian awak okey, dah awak highlight dia. Okey, highlight jadi macam ni. Okey, kita nak ada 8 set. Sebab apa? Port D tadi ada 8 pin. Okey, port D tadi LED tadi kita buat program, kita ada 8 LED, nak kita nak onkan 8 LED.
Jadi kita kena lita ni kena sama lah dengan power grain. Kena ada 8 biji LED, 8 set yang ni lah. Okay, jadi awak right click, awak block copy eh. Awak ambil block copy. Okay, dia jadi macam ni. Jangan klik lagi. Okay, awak bawa je mouse awak tu. Okay. Okay, bawa je nanti susun eh. Susun tepi dia. Susun tepi dia macam ni. Satu, klik. Awak klik je. Dua, tiga, empat, lima, okay, enam, tujuh. Okay. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan lah. Lapan biji lah. Tekan escape lah. Habis lapan biji, tekan escape. Sekejap eh. Mana accelerator? Boleh tak? Encik, encik. Ya. Lagi sekali macam mana copy paste? Awak highlight dia. Okay. Okay, awak highlight dia. Awak highlight dia macam ni. Awak right click, awak ambil block copy. Block copy. Okay. Okay. Awak ambil block copy. Okey, dapat. Lepas tu awak susun lah. Eh. Boleh? Jadi awak akan ada 8 set LED macam ni. Okay. 8 set LED macam ni. Kemudian yang bawah dia ni awak kena sambung dengan ground lah. Okay, sambung dulu wire dia ni. Okay, sambung dulu wire ni. Sambung dulu wire bawah dia ni. Okay, sambung. Kemudian kita ambil ground lah. Kita ambil ground. Kita ambil ground, kita sambung lah. Ground, okay. Dah? Dah ke belum? Dah je. Okay, ini cara saya tunjuk ni cara kita tak nak guna wire yang banyak. Okay, kita tak nak guna wire yang banyak. Sebelum ni kita buat wire banyak kan? Betul? Okay, cara ni kita tak nak guna wire, jadi kita akan buat macam ni lah. Okay, dah eh? Dah ke belum? Belum. Tolong respon orang. Dah, cik. Dah ke belum? Belum, cik. Duk susun. Susun orang. Susun dulu. Kalau buat satu-satu ni memang lambat lah. Maknanya kalau buat copy macam saya ajar tu, cepat lah. Okay. Kemudian kita ambil default pula. Default tadi. Tak habis lagi cerita dia ni. Default ni kita susun kat sini. Okay. Rotate dulu. Rotate 180. Okey. Sebab kita nak sambung, kita nak sambung sebab program kita guna port D. Jadi LED ni kena sambung dekat port D. Okey, nak tengok port D kat mana? Tengok kat sini. Okey. Dalam IC ni dia ada tulis ni RD0, RD1, RD2, RD3, RD4, RD5, RD6, RD7. Jadi ini adalah family untuk port D. Okay, untuk port D. Jadi kita kena letak semua di port kat sini. Okay, kena block copy juga, sama juga block copy. Kemudian kita paste lah. Okay, paste, paste kat sini. Paste, paste. Okay. Okay. Sambung lah. Kena sambung. Kena sambung lah. Kena sambung. Okay. Okay, kemudian. Okay, dah siap eh. Dah siap macam ni.
Okay, dah siap macam ni. Awak kena rename dia lah. Okay, rename dia. Okay, yang ni, ni awak akan RD. RD kosong. Okay, RD kosong. Jadi, RD kosong, LED mana RD kosong awak nak buat? Awak nak start dari belakang ni pun boleh. Sini RD kosong. RD kosong juga. Sama. Yang ni RD satu. Buatlah sampai RD tujuh. Okay, sampai RD tujuh. Okay tak? Boleh follow? Boleh follow ke tak? Boleh je. Tak boleh. Tak boleh je. Tak boleh. Tak apa? Boleh. Kat mana? Kat mana tak boleh? Saya... Dekat mana tu? Saya... Dekat mana? Apa tak boleh ni? Ah, tu lah. Kat mana tu lah? Tinggal saya... bahar kah? Dah... Slow sikit saya buat. Tapi boleh je. Boleh je. Okay. Tak apa, tak apa, slow-slow. Saya pun tengah buat juga ni. Saya buat bersama dengan awak. Okay? Awak tengok. Okay, kita sama-sama buat. Mana? Ni? Kelas embedded? Tak ingat jawab aku. Kelas embedded lab. Encik macam mana nak rename? Rename nama apa encik? Rename nama apa? Nama ikut sama dalam IC ni. Ni dalam IC ni ada RD0, RD1, RD2, RD3. Okay, buat sama. Boleh? Boleh. Nama dia kena sama eh. Nama dia kena sama. Barulah dia bersambung. Kalau tak sama, dia tak bersambung. Okay, LED awak tak nyala, terbakar. LED terbakar. Okay. Boleh? Boleh ke tak? Boleh eh. Yang mana yang tak faham nak tanya, tanya terus. Jangan simpan. Tanya terus. Kalau awak simpan, tak nak tanya sekarang, awak akan ketinggalan. Sebab kita baru lab satu. Kita ada 6 lab dan satu mini project. Okay. Kalau awak tak boleh buat ni, kalau tertinggal yang ni, basic ni, payahlah. Okay. Saya dah siap. Awak belum siap ke lagi? Saya dah siap. Nak rename. Okay, rename dulu. Okay. Lepas ni saya nak tunjuk cara kita nak masukkan program yang kita buat tadi masuk dalam ni.